Sebuah kedai gunting rambut di Mukim Khosbah Jitra Kedah masih mengekalkan ciri-ciri yang menggamit nostalgia 60-an. Pemiliknya seorang lelaki berketurunan Siam, iaitu bau anak lelaki kerap lebih senang mengekalkan identiti lama kedai tersebut. Kedai berupa pondok kayu itu masih menggunakan papan sebagai tingkap dan dinding kedainya. Kata bau tidak pernah mengubah suai kedainya sejak 53 tahun lalu. Ada sendiri. Dulu ah, dulu dalam 500 ya, dulu papan Putih Ambon ah. Yang buat kalau gugin besar ni tu jauhlah panggil lah. Kalau kita cuci muka kita ambil lah RM10. Kerusi antik dianggarkan berusia 100 tahun juga menambah keunikan kedai tersebut. Kewujudan kedai gunting rambut yang lebih moden tidak menggugat perniagaan bau. Kebanyakan pelanggan bau merupakan pelanggan tetapnya. Seperti Abdul Aziz Imran, beliau menjadi pelanggan bau sejak kedai itu mula beroperasi. Lama ini. Agak betul? Bau kecil lagi lah. 50 tahun dah? Lebih. 50 tahun lebih? Bau yang makan dulu. Oh, dah. Yang suka main sini siapa? Yang suka main sini. Kalau tak lain tak ada. Mana ada orang punya mula. Pokok ni lah. Pokok ni lah kawasan Khosbah ni lah. Dari mana tu sebab tu? Saya sasi ke? Sasi boleh cakap Siam. Beli awam Siam. Oh. Baru-baru ini telah berlangsungnya kejohanan tahun kedua Persekutuan Tenis Antarabangsa IFT Perlis Junior Championship. Kejohanan tersebut berlangsung di gelanggang tenis Stadium Kangar. Menurut Presiden Persatuan Lawn Tenis Malaysia LTAM Mirzan Tun Mahadi, Perlis dipilih sebagai usaha mempromosikan negeri itu. Sementara itu, pengerusi LTAM Negeri Perlis Zainuddin Osman berkata ketika ini persatuan itu mempunyai 50 orang. Terdiri pemain senior veteran sementara dan bakinya adalah pemain junior mini tenis yang berusia antara 10 hingga 21 tahun.